Bye. Comment saya pasal tak tahulah pada saya kan, itu kira style saya, fashion saya. So saya suka macam tu. So takkanlah ada orang nak halang, sedangkan saya pun susah nak dengar kata bapak saya. Jadi kan saya dengar cakap orang, tapi saja tu masalah. Saja je macam saya ni gila sikit. Kalau tiba saya rasa macam besok ni saya nak botak, sebab tu saya terus botak. Saya tak ada fikir tu kan. Tunggu je lah, dia tak boleh beritahu rahsia dia. Lepas ni saya nak buat orang baru untuk filem saya. Tapi tak tahu macam mungkin saya akan buat macam Selma Pula yang terlalu bodoh. Sebelah sini ada rambut. Mana tahu tengok tak di sana. Boleh seterusnya. Bulan 3 ni saya akan start shooting akhirat, iaitu filem tentang ini. Tapi memang saya jahat dan cerita ni memang nafkah. Saya akan melakukan watak remaja yang sangat liar dan tentang realiti. Dan cerita tu memang best, pasal saya Shybee semua. So, nantikanlah filem tu nanti. Saya tak tahu, mungkin sebab karakter saya. Memang bila orang tak kenal saya, dia macam, dia jumpa saya, dah kenangan saya. Bila dia jumpa kan, dia cakap, ya awak ni macam ni eh. Saya ingat awak macam ni. Tuan cakap, don't judge me, baik, discover. Tak semestinya keluaran, nampak jahat, berambut kuning, muka jahat, baju seksi ke apa ke. Tak semestinya jahat. Jadi kenallah dulu sebelum anda menilai saya. Mana? Tak tahulah. Sebab pun mulut orang tak nak tutup kan. Jadi pada saya, kalau siapa yang mengatakan saya, cakap bukan saya, saya relakan lah. Saya redor je dia nak cakap. Redor saja apa yang mereka nak cakap tentang saya. Tapi kalau boleh, jangan nak cakap banyak. Kena kenal saya dulu. Baru boleh nak cakap tak tahulah, saya rasa suara saya taklah berapa sedap sangat. Jadi saya tak terfikir langsung nak jadi penyanyi lah. Sejak itu bukan apa, kalau saya nyanyi sekejap lagi, elok-elok kita punya negara ni tak ada salji turun, banjir jemput taufan. Tiba-tiba saya nyanyi, saya baru sebut baru macam tu dah, semua dah hancur, semua dah sampai kepala botak apa semua. Jadi dia baik sangat. Tapi tak tahulah, satu hari nanti mungkin saya welcome ke single ke. Jangan terkejut, jangan lupa beli tau. Walaupun tak sedap. Kiki. Give me a sign.